Assalamualaikum. Alah, alah, alah. Nanti dia lagi ke? Hah? Demia. Cuma buat adik. Buat adik, Demia. La ilaha. Oi. La ilaha illallah. Mana? Mana? Dah lah, duduk tak nak tinggi dia tak. Hai, Demia. Hai. Demia. Dia baca. Apa tu? Jagang. Con, golf, sedek, cepat baca, lalalala, cepat baca, apa dia, ha? Okay, apa dia, lagi, cepat, itik, itik, and then, biar dia, biar dia. Sedap. Makan cereal. Yay. Malam-malam bukan nak tidur lagi dua beradik ni ni. Makan je kerja dia. Are you love that? Ah, sedap ke? Sekejapnya. Give daddy satu boleh? Can give one to daddy? I can't. You can't? Yeah, thank you. Saya bisa. Dah ina. Dah main dapat rambut hari ni kan? See? Dia, asyik. Dah okey, cantik. Dia? Hai, Dia. Ya, look. Ya, look, Daddy. Hai, Daddy. Hello, Daddy. Dia ni kau dapat makan, kan? Kisah apa dah. Bye. Cakap, say, Daddy. Say, bye. Say, bye, Daddy. Bye, Daddy. Bye. Bye, Dek. Adik, say, bye, Dek. Bye. Bye. Okay, bye.